السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأمياء والمرسلين. وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا العلم والفحم والعقل. اللهم ارزقنا فحم النبيين. wahamzal mursalin walhamal malaikatil muqarrabin sekali kita panjatkan puji dan syukur kehadrat Allah Rabbul Jalal kerana Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kita keizinan ruang peluang untuk berada di dalam rumahnya, di dalam masjid. Satu masa dulu Allah tidak memberikan kita ruang ini sehingga masjid-masjid ini ditutup. Allah tidak memberikan kita peluang untuk berada dalam rumah. Alhamdulillah dengan rahmat Allah. Allah mengizinkan kita semula untuk memasuki dalam ruang-ruang masjid untuk berada di dalam rumah-rumah Allah dan mudah-mudahan keizinan yang Allah berikan kepada kita yakni dengan kehendaknya itu Allah tak angkat semula Allah tidak tarik semula apa yang telah diberikan kepada kita kerana setelah nikmat itu hilang barulah kita merasakan bahawa besarnya nikmat itu dan kita bersyukur kepada Allah kerana kita dapat melaksanakan apa yang telah disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang yang Selepas sholat subuh dan ia menunggu sehingga terbitnya fajar. Terlebih baik daripada dunia dan isinya. Sebenarnya apa yang kita buat ini terlalu sedikit. Cuma duduk diam di dalam rumah Allah sambil mengingati Allah. Tetapi habuannya besar. Sehingga kan dikurniakan perkara yang terlebih baik daripada dunia dan isinya. Kenapa terlalu besar habuan Allah untuk kita? Sebenarnya kerana kasih. Kerana sayang Allah. Orang mukmin ini seboleh-bolehnya dia sentiasa mengharap akan rahmat Allah sehingga kan dia tidak dapat untuk masuk dalam neraka Allah. Kasih Allah pada kita lalu Allah memberikan habuan-habuan ini sebagai rahmah supaya kita tak masuk neraka Allah dan kita ini berada di dalam jannah. Walaupun apa yang kita buat ini terlalu sedikit. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Pertama sekali saya mengucapkan terima kasih kepada sekalian jamaah masjid di Gamburong ini. Kerana sudi terima saya setiap kali saya datang ke Kuala Terengganu. Mudah-mudahan pertemuan kita ini menjadi asbab kita di dalam masjid ini besok mendapat naungan arash Allah. Kerana Nabi janji begitu. Pada hari esok di yaumul mahsyar yaumala zilla illa zillu tidak ada perlindungan langsung melainkan lindungan arasy Allah salah satu yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu mereka yang bertemu kerana Allah mereka yang berpisah kerana Allah mudah-mudahan pertemuan kita pada pagi ini Allah terima dan bila Allah terima, kita akan dapat bahagian seperti mana yang disebut oleh Rasulullah SAW. Sebenarnya tuan-tuan, dunia ini dah semakin terlalu nak, dah semakin hampir kepada hujung. Semakin dekat Ramadan, dua tiga hari ini, empat ulama' telah diangkat oleh Allah. Ulama' di kalangan tempat kita dan ulama di luar negara kita. Mereka-mereka ini orang yang hebat. Mereka diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala bertemu dengan Allah. Mungkin giliran kita pula. Kerana lazimnya sebelum nak sampai Ramadan ramai orang yang Allah panggil dan Allah jemput. Kalau kita lihat doa Sayyidina Rasul berkenaan dengan Rejab Syaban dan Ramadhan ini. Allahumma barik li fi rajabin wa syaban wa balighna Ramadhan. Sampaikanlah umur kami pada bulan Ramadhan. Dan doa ini dibaca oleh Rasulullah, sahabat-sahabat, orang-orang soleh. Mereka tunggu Ramadhan ini seumpama macam tunggu hari raya pada orang awam. Dan saat itulah setiap tahun kalau kita tengok ramai Allah panggil mereka-mereka ini. Hamba-hambanya dipanggil satu persatu, satu persatu. Per apa yang saya nak katakan pada pagi ini, apakah di antara salah seorang yang Allah pilih itu kita? Yang kita tak tahu. Haikmah kematian ini dirahsiakan oleh Allah. Jadi apa yang kita buat? kita belajar, kita sebut nama Allah adalah semata-mata mudah-mudahan. Kalaulah antara hamba yang besok dipilih ini aku gabla Ramadan sebelum dari Ramadhan. Mudah-mudahan aku dapat balik kepada Allah dalam keadaan hal aku berbuat baik. Dalam aku berusaha untuk mengenal Allah. Kembali kepada fitrah fitrah kita mengenal Allah. Semasa di alam roh bila Allah tanya kita, alastu bi rabbikum? Adakah aku ni Tuhan kamu? Kita semua jawab ya. Kalau tak kenal kita tak boleh jawab ya. Maka naklah kita balik dalam keadaan yang masih mengenal Allah. Dalam keadaan yang tidak mensekutukan Allah dalam semua perkara. Mudah-mudahan, Masya Allah, Allah memberikan kita ruang bin rahmah birahmah bimbingan demi bimbingan untuk kita meneruskan kehidupan saki baki yang tak tahu berapa lama lagi. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Qala musannif rahimahullahu taala Rabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan yang bersifat dengan sifat rububiyah yang mentadbir sekalian alam. Jadi sekalian puji tertentu pada Allah. Walaupun puji itu pada zahirnya kita memuji antara makhluk dan makhluk. Tetapi hakikatnya kita memuji tentang keelokan perbuatan Allah. Memuji akan cantiknya af'al Allah cantiknya sifat Allah. Kenapa cantiknya af'al Allah, sifat Allah, eloknya? Sebab Allah Subhanahu wa taala tidak bersifat dengan sifat kurang. Maha sempurna Allah. Zat yang maha sempurna, sifatnya sempurna. Zat yang maha sempurna, perbuatannya sempurna tiap-tiap benda yang sempurna, kejadian yang sempurna layak dipuji. Tak ada fitrah manusia yang memuji benda yang kurang. Yang dipuji semua benda yang sempurna. Sebab itu bila kita tahu dan kita berpegang Allah ini maha sempurna. Ketika itu lidah kita, hati kita berpegang bahawa Allah ini maha sempurna kejadiannya sempurna sebab elok sangat kejadian Allah cantik sangat perbuatan Allah cantik sangat sifat Allah ketika itu lidah kita terus mengucap tahmid pada Allah segala puji alhamdulillah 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 kita dapat salat ini pun daripada kehendak Allah. Sebab itu nikmat walikulli ni'matin alhamdulillah. Tiap-tiap nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita tak ada satu benda pun anugerah ni yang tidak elok. Kenapa? Sebab dia datang daripada zat yang maha sempurna. Yang maha elok. Sebab itu Allah sebut Allah bagi tahu kita dalam Al-Quran. Rabbana ma khalaqta hadza batila Tuhan kami perkara yang kau jadikan semua tak ada pun yang tak betul. Kenapa tak ada yang salah, tidak ada yang batal? Sebab ia datang daripada zat yang maha elok, maha sempurna, tak ada kurang. Lepas itu saya berfikir tentang tentang pandemik COVID ini. Allah eh tunjukkan kepada kita dalam masjid kita salat berjarak. Syariatnya memerintahkan supaya kita buat perkara ini. Tetapi sebenarnya apa yang perlu kita fikir? Walhal kalau sebelumnya kita salat berjamaah berhubung bahu, tetapi hakikatnya walaupun bahu-bahu kita berhubung. Tetapi hati-hati kita pecah. Hati-hati kita tidak bertaut. Wa baina qulubihim. Tidak disatukan hati-hati kita. Kenapa hati kita tidak disatukan apabila akidah kita dan pegangan kita mula tidak sama? Sebab orang yang beriman itu disatukan hati-hati mereka. Orang beriman ni hati dia tak pecah. Walaupun pada zahirnya bahu kita masih berhubung. Tetapi hati kita dalam keadaan yang berpecah belah. Hati kita tidak boleh bertaut kerana Allah. Walhal Tuhan kita satu. Nabi kita Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada nabi yang lain, syariat yang sama. Dan kita akan balik tempat yang sama. Tetapi dunia yang ada di sekeliling kita, kehidupan yang ada di sekeliling kita membuatkan kita rasa kita lebih baik, kita lebih tahu, kita lebih bagus sehingga kan dipecahkan hati-hati kita oleh Allah. Lalu Allah tunjukkan kepada kita beberapa bulan dan beberapa tahun. Kita tak boleh berada dalam golongan orang yang berhak mendapat penyatuan hati-hati mereka yang disebut oleh Allah. Itu orang yang beriman hati mereka itu ditautkan oleh Allah. Mereka ini seumpama bangunan yang satu. Inilah apabila yang Nabi sebut sampai satu zaman. Hampir saja kiamat Nabi kata, umat aku, umat Nabi Muhammad SAW ni banyak. Tapi dia bagaikan buih di laut. Mereka tidak dapat manfaat ya pada ummah ini. Mereka berpecah, belah dan sebagainya. Bagaimana penyatuan ini boleh terjadi apabila mereka ini berakidah dengan akidah yang benar dan satu masih berpegang radi tu billahi rabba wa bil islam dinna wa bil qur'ani imama wabil Nabiya wa bi muhammadin nabiyya wa rasula sebab itu hatta kan zikir ini kata nabi sallallahu alaihi wasallam bila kita mendengar akan azan lalu kita baca radi tu billahi rabbah wa bil Islam dina, wa bi Muhammadin nabiya wa rasula. Tiga tu aja kalimah. Allah ampunkan dosa kita. Tuan, tuan masya Allah. Supaya kita ni bersih dalam keadaan yang bersih kembali kepada Allah. Hidup yang bersih. Ya, bila hidup kita bersih, hati kita mula bersih. Ketika itulah hati kita mula diterangi dengan nur iman dan Islam. Sebenarnya itu aja tuan-tuan. Hidup ini tuntutan dia tak banyak pun. Sebab besok balik Allah tak tanya berapa banyak harta yang kamu ada. Masa balik besok Allah tak tanya dalam hidup masa kamu hidup kamu sebagai apa. Allah tak tanya masa kamu hidup ya, rumah kamu besar mana. Allah tak tanya tetapi yang ditanya oleh malaikat masyhur soalan ini. Siapa Tuhan kamu? Kamu ingat lagi tak? Malaikat akan tanya, siapa Tuhan kamu? Kamu ingat lagi tak siapa Tuhan kamu? Tetapi sebab di dalam dunia kita telah menjadikan Allah ini selain Tuhan diri kita, harta kita, makhluk di seliling kita. Ketika itu kita mula ragu, siapa Tuhan aku? Siapa Tuhan aku? Ragu kita tatkala itu. Tatkala mula kita ragu, kita susah nak jawab. Allahu Rabbi. Allahu Rabbi. Allahu Rabbi. Ketika kita dapat pegang akan tahmid ini. Sebab itu pada hadis yang lain antara sifat orang yang beramal dengan tahmid ini iaitu orang yang bersyukur dengan Allah. Tuan-tuan, kita masa dilahirkan kita tak minta pun keluarga kita di kalangan mak ayah yang Islam. Dan kita pun tak tahu pun. Kita keluar-keluar boleh nama Islam. Kita boleh nama Islam. Maka masya-Allah. Ya, nikmat yang besar daripada Allah ini maka tatkala itulah hati kita, diri kita bersyukur kepada Allah sentiasa memuji Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. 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 Tidak semestinya orang yang ada ilmu dia boleh melakukan kebaikan dan tidak semestinya orang yang ada ilmu boleh meninggalkan kejahatan jika tidak dengan hidayah dan taufik Allah kita dapat buat baik pada pagi ini terima kasih ya Allah alhamdulillah terima kasih ya Allah alhamdulillah tidak semestinya orang yang sihat dan kuat itu boleh hadir di rumah Allah tuan, -tuan masya-Allah saya nak datang subuh tadi saya jumpa dengan abang ya? abang Haji kita jalan pelan-pelan pelan-pelan. Saya nak potong abang Haji dalam keadaan yang yang kurang sihat. Saya rasa tak mampu. Eh? Jadi saya terpaksa minta izin. Bang saya jalan dulu boleh tak? Eh? Kenapa saya minta izin tentang? Saya rasa malu dengan diri saya Orang yang hamba Allah yang tidak mampu berjalan dalam keadaan sempurna disebabkan sakit Allah masih pilih untuk berada dalam rumahnya. Sebab itu seseorang yang mempunyai dua kaki belum tentu ia boleh mendapat manfaat untuk berjalan di muka bumi. Berapa ramai orang yang mempunyai kaki tetapi dia berada di kerusi roda. Berapa ramai orang yang boleh ada kaki dan boleh berjalan tetapi tidak dikurniakan manfaat agama, kaki-kaki mereka ini tidak boleh dibawa untuk mentaati Allah. Sebab itu apa yang Allah sebut dalam surah Yasin, Al-yawma nakhthimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Maka inilah ya, bila kita tengok dan kita fikir masya-Allah, Sehat ini tidak menjadi satu faktor utama untuk kita buat baik. Tahu bukan menjadi faktor utama yang kita boleh sujud pada Allah. Sebab itu masya-Allah jika Allah tidak mengizinkan kita, jika Allah tidak menghendaki kita pada ketika itu maka kita dalam keadaan yang penuh dengan kelalaian dalam kehidupan yang mana maut ini makin lama makin hampir datang untuk jemput kita. Tuan-tuan, masya-Allah. Maka apabila kita berpegang segala puji itu layak pada Allah. Pada ketika itu tuan-tuan, kita kena tengok diri kita. Setelah kita mengenal Allah jika kita melihat tidak melihat kepada diri kita siapa kita. Ketika Allah ini layak menerima puji dan tertentu segala puji itu bagi Allah. Kita dah tahu kerana Allah ini maha sempurna. Perbuatannya sifatnya maha elok maka kita lihat diri kita bahawa rupanya aku ni tak elok. Aku ni tak sempurna. Apa yang perlu kita belajar? Yang kita nak dapat daripada ilmu tahmid ini. Tuan-tuan kita pada saya, saya orang bodoh tuan-tuan, saya selalu cakap dengan tuan-tuan. Ya. -tuan. Kita bukan nak tahu tentang tahmid. Tetapi macam mana kita nak beramal tentang tahmid ini? sehingga kan kita nampak bila segala puji itu bagi Allah bukan untuk aku sebenarnya kenapa puji itu tidak ada bahagian untuk aku sebab kita ini kurang ada ilmu kita bodoh ada harta kita habis ada nama satu hari hilang ada pangkat satu hari diangkat dicabut sebab apa sebab kita tidak sempurna ada Allah tidak menerima Adam ada kita menerima Adam menerima tidak ada jika kita sendiri diri kita sendiri yang ada menerima tak ada takkan apa yang ada pada diri kita kekal kita yang empunya badan yang mempunyai diri bersifat dengan sifat menerima tak ada. Jadi apa yang ada pada kita juga akan menerima tak ada. Tidak akan kekal. Bila kita kenal Allah, siapa Allah? Maka pada ketika itu kita berpegang patutlah segala puji itu pada Allah. Maka hinanya aku ni tadi. Rupanya sebenar-benar hakikat diri kita ni hina sebenarnya. Jadi di mana kita nak cari kemuliaan? Pada Allah. Baru Allah puji kita. Pujian yang datang daripada Allah. Seperti mana Nabi Allah Ayub AS. Allah puji Nabi Ayub. Allah puji orang yang beriman. Allah puji para ambiak dan salihin. Kalau puji yang datang daripada yang maha kekal, maka pujian ini kekal. Puji itu datang daripada zat yang maha kekal. Maka dia kekal tempat itu. Tapi pujian yang datang daripada yang tidak kekal, dia tak kekal. Hari ini dia puji kita. Bulan depan dia cerca kita. Dia hina kita. Sebab ia datang daripada yang tidak kekal maka carilah kasih daripada yang kekal puji daripada yang kekal kemuliaan daripada yang kekal sebab itu bila kita menuntut suatu kemuliaan maka berharaplah daripada yang Maha Kekal seperti mana yang Allah sebut dalam Al-Quran inna akramakum indallahi asqakum Orang yang Allah muliakan iaitu di kalangan orang yang takut dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Berjaya kalimah tahmid yang kita sebut tuan-tuan. Dalam solat, lepas solat, Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. Nampak benda kecil tuan-tuan. Nampak tahmid ini benda yang kecil. Ya. Eh? Sehingga Allah sebut dalam Al-Quran la in syakartum la aziidannakum wa la in kafartum inna azabi la syadid. Eh? Tahun ini alhamdulillah Eh? Kita tak tahu belum berlaku lagi. Tapi dah ada eh boleh solat tarawih di masjid. Tapi kita tak tahu sebab dia daripada yang tidak kekal. Kita dapat tahu. Ramadhan boleh salat tarawih. Ketika itu. Tetapi kita tidak tahu apa dalam ilmu Allah. Apa dalam kehendak Allah. Sebab dia tak sampai lagi. Ini baru syaban. Belum satu Ramadhan. Ketika telah terjadinya perkara itu. Alhamdulillah. Ini orang yang apabila benar pada akidah. Apa perlu kita buat ketika ini? Sentiasa berharap pada Allah. Ini pentingnya doa. Ya Allah. Apa yang hamba-hambamu telah rancang, Ya Allah. Kau kubulkanlah. Ini orang yang sentiasa melihat. Sentiasa memandang. Kalau dalam kitab tasawuf tuan-tuan, Qatru Ghashiyah fi Disebut apa tuan-tuan? Iaitu dengan kita ini, orang yang mentauhidkan Allah, tahkid angkidahnya, maka hatinya, matanya, anggotanya, sentiasa memandang kepada Allah. Pandang tu macam mana tuan-tuan? Ia -tuan? ya, ni orang yang tidak melupakan akan Allah. Atas dirinya. Atas sekalian alam. Aku ni dalam takbir Allah. Hidup aku dalam takbir Allah. Alam ni dalam takbir Allah. Dunia dan akhirat aku juga di dalam takbir Allah. Nanti yang saya pernah tinggalkan dengan tuan-tuan supaya tahkik iman. Allahu Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'a. Allahu Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'a. Allahu Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'a. Allah wa Allah Rabbi la ushriku bihi syai'a ah. supaya dalam hidup masih kita mentauhidkan Allah ibadat pun kita mentauhidkan Allah dalam semua perkara tak lari kita dalam mentauhidkan Allah kerana kita sedar yang kita hamba Allah tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala saya rasa cukup setakat ini pertemuan kita sehingga syuruk eh Ya. Yeah. Kita bukan nak ilmu banyak pun. Uh, kita nak supaya ia bagi manfaat atas diri kita untuk kita hampir dengan Allah. Dalam keadaan ini, kita dapat solat dalam mentauhidkan Allah. Sebab itu, saya cakap dengan diri saya, aku dah semayang 50 tahun. Tapi aku tak rasa semayang itu kita dah baca Quran hampir 50 tahun 60 tahun tapi kita tak rasa akan Al-Quran kehebatan Quran. Malam tadi tuan-tuan sebelum saya nak tidur, saya tengok satu video seorang yang menulis akan mushaful Quran, mushaf Madinah. Kalau kita pergi Masjid Madinah tuan-tuan, Quran yang ada dalam Masjid Madinah, dia punya manuskrip dia adalah tulisan tangan asal. Orang yang menulis kalau tuan-tuan tengok di belakang Quran itu, orang yang menulis ni namanya Osman Taha. Eh, dia telah menulis 12 besi Mashaful Madinah ini. Eh, saya tengok video tu tuan-tuan, eh, nah, lalu saya cerita dengan isi saya. Menitik air mata saya. Sekarang umurnya 83 tahun. Eh, ketika orang tanya dengan dia, tentang pengalaman yang menulis al-Quran daripada uh, hampir 30 tahun. Apa yang membuatkan kita rasa gerunnya al-Quran ini, hebatnya Quran. Ya. Yeah. Katanya ketika saya menulis tentang ayat-ayat jannah. Ayat syurga, ayat pahala, ayat akhirat saya berharap saya tidak akan berhenti menulis cerita ini. Akan berakhir. Ketika dia tulis tu, hati dia tenang sangat. Dan saya harap lambatlah habis cerita ni. Dan ketika saya menulis katanya tentang ayat-ayat azab dia kata. Tangan saya setiap kali menulis tentang ayat azab, tangan saya akan menggeletar dan tubuh saya keluar peluh dia. Inilah pengalaman 30 tahun saya menulis Al-Quran. Bila ditanya apakah yang kamu mahu daripada orang yang melihat video ini untuk kamu. Apa katanya? Saya berharap seluruh umat yang melihat akan video ini doakan Allah sejahterakan anggota saya untuk saya terus menulis Al-Quran dengan panca indera yang Allah berikan kepada saya sehinggalah saya menemui Allah. Tuan-tuan Allah. Dia siapkan sebuah Al-Quran, tuan-tuan. Satu besi selama tiga tahun dengan tulisan tangan. Dua belas besi, tuan-tuan. Quran yang kita baca di Madinah itu ya khusus untuk mashaf Madinah namanya Osman Taha bila Allah berikan bila Allah campakkan kepada orang-orang yang Allah pilih kita baca Al-Quran tetapi setiap kita baca kita tak rasa apa-apa pun tentang ayat jannah tentang ayat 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 azab Allah dan sebagainya itulah yang saya ya dapat kongsikan kepada tuan-tuan pada pagi ini Ha, kali pertama saya datang ha, kita baca bismillahirrahmanirrahim insyaallah pagi ini kita selesai alhamdulillah insyaallah akan datang kita selesai salawat atas nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan walaupun sedikit tetapi kita bertambah tahkik dengan Allah saya harap begitu ya saya datang bukan nak ajar tuan-tuan tapi sebenarnya sampaikan saya baca kitab ini saya dapat tahkik pada akidah saya. Menjadi ulang-ulang di dalam diri kita sendiri. Agar kita tak mensyirikkan Allah. Bab syirik ini satu perkara yang dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan Alhamdulillah, terima kasih. Dan akhir kalam, tuan tolong doakan kami. Mudah-mudahan kami semua di madrasah dalam kasih sayang Allah dalam pandangan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah ya, eh, jika Allah panggil kita dalam masa terdekat, mudah-mudahan pertemuan kita dengan Allah dalam rahmat, dalam kasih sayang dan Allah tak keluarkan lidah kita menyebut nama dia sekurang-kurang dengan asma Allah. Dan tuan-tuan tolong doa insya-Allah ya dengan doa tuan-tuan mudah-mudahan Allah barakahkan kami sebagai pengetahuan tuan-tuan madrasah tengah menyiapkan bahagian musolla ya saya nak minta doa saya minta doa sebab doa tuan-tuan kuat ya saya nak minta doa tuan-tuan doa tuan-tuan kuat ya selama PKP setahun lebih ni tuan-tuan saya memang seru doa semua orang saya nak doa orang Ya, bila ada doa ada rahmah. Ya, doa ini rahmah ini berterusan. Kalau harta ini dia tak berterusan. Ya. Jadi doa berterusan. Saya nak minta doa tuan-tuan atas kami, maka rahmah itu berterusan. Ya, tuan-tuan tolong doa, doa mudah-mudahan selesai apa yang kami buat sekarang. Ya, insya Ya, tak banyak pun tuan-tuan kosnya, ya, tak banyak, ya, sikit je. Ha, dalam enam ke lapan puluh ribu macam tu. Tapi tak apa. Eh, saya nak doa aja. Tuan-tuan kalau kalau tuan-tuan tak doa saya tak dapat rahmah Allah. Ya, eh, Saya nak doa. Tuan-tuan bila tuan-tuan doa besok bahagian tuan-tuan di umat akhirah ada. Besok tuan-tuan akan cakap dengan Allah. Ya Allah eh, apa yang dia buat ada bahagian aku Ya Allah aku pernah doakan dia. Ya Allah ya eh, Aku pernah doakan dia. Mudah-mudahan doa atas sebab kasih. Sebab Nabi cakap apa? Orang yang mendoakan saudara Islam yang lain tanpa dia tak tahu. Allah mustajabkan doa itu. Eh, yeah. Jadi setakat ini saya pertemuan saya. Wa akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Alamin Wassalatu wassalamu ala syafil amyai wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Ya hayu ya qayyum Birahmatika nastaghis Ya hayu ya qayyum Birahmatika nastaghis Ya hayu ya qayyum Birahmatika nastaghis ya, ya, ya Allah Kami mohon pada pagi ini Ya arhamar rahimin kami di kalangan hamba-hambamu yang banyak salah yang kadangkala kami tak sedar pun kami salah ya Allah. Kami mohon ampun, kami mohon maaf ya Allah. Ya Allah, di kalangan kami ada yang sakit ya Arhamar rahimin. Tolonglah sihatkan mereka ya Allah. Tolonglah afiatkan mereka ya Allah. Dengan sihat dan afiat yang Kau berikan kepada kami dan mereka dan Kau jadikan sihat itu ya Allah, kami dapat buat baik kepada Engkau ya Allah. Kami dapat balas segala kebaikan kau atas kami selama ini, Ya Allah. Walaupun dulu kami lalai, kami tak ingat. Kami harap agar akhir-akhir dan saki baki umur kami yang ada, kami boleh jadi orang baik dan kau itiraf kami jadi orang baik, Ya Allah. Ya Allah, setiap masalah kami yang yang ada atas kami, kau selesaikanlah, Ya Allah. Ya Allah, jadikan pertemuan kami pada pagi ini termasuk dalam pertemuan yang kau redha dan kau sayang. Sehingga besok di Padang Mahsyar yang kami sendiri tak tahu keadaan kami macam mana ya Allah susah atau senang. Tapi kami berharap besok di sana kami dapat lindungan aras engkau. Ya Allah. Ya umala zilla illa zilluh. Ya Allah. Satu lagi permintaan kami. Ya Allah. Ramadan nak dekat dan nak datang, nak menemui kami. Kami harap sangat ya Allah pilihlah kami untuk duduk dalam bulan Ramadhan ya Allah. Satu bulan yang dinanti-nantikan oleh para para nabiMu. Syeduna Rasulina menanti bulan Ramadhan ya Allah. Sahabat-sahabat Rasul menanti bulan Ramadhan ya Allah. Sekalian kekasih-kekasihmu menunggu bulan Ramadhan ya Allah. Ya Allah, jadikan kami hamba yang dapat duduk dalam bulan itu, Ya Arhamar Rahim. Tahun lepas, kami lalui bulan Ramadan, tapi kami tidak dapat terawih di rumahmu, Ya Allah. Rezekikan atas kami, dapat terawih di rumahmu, Ya Allah, di masjidmu, Ya Arhamar Rahim. Ya Allah, jika Ramadan ini adalah Ramadan yang terakhir pada kami, rezekikan kami Lailatul Qadar agar kami balik dalam keadaan orang yang telah kau anugerahkan akan perkara yang kau telah anugerahkan kepada hamba-hamba-Mu yang kau sayang ya Allah Wassalamualaikum ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wa baraka wasallam walhamdulillahirabbil alamin taqabbalallahu minna